Kementerian Pendidikan memberi jaminan tidak akan sesekali berkompromi dengan sebarang bentuk keganasan termasuk buli yang membabitkan pelajar. Justru menterinya Fadlina Siddiq memohon semua pihak supaya menghormati serta memberi ruang kepada pihak berkuasa untuk menjalankan siasatan berhubung insiden seorang pelajar yang didakwa digigit guru di sebuah sekolah di Pantai Timur baru-baru ini. Dalam siasatan peringkat JPN, kita telah serah kepada pihak berkuasa untuk siasatan dan saya ulang sekali lagi untuk kesekian kalinya, kita tidak kompromi sebarang keganasan maupun buli ataupun penindasan terhadap murid dan ia mesti mengikut saluran dan proses yang betul. Mesti ada aduan, mesti ada siasatan dan ketelusan. Ya? Jadi kita sudah serahkan kepada pihak berkuasa dan kita sedang menanti keputusan. Okay? Ada kemungkinan tak guru dua kali? Kita menanti berdasarkan siasatan. Ya? Berdasarkan siasatan. Jadi kalau siasatan itu membuktikan elemen-elemen yang mengikut undang-undang dan ini negara hukum, proses itu harus kita lalui. Okay? Status guru itu macam mana YB? Masih bekerja, masih bertugas? Kita serah kepada pihak JPN untuk siasatan perkara ini. Jadi semuanya diuruskan oleh pihak JPN. Kita akan memantau dari semasa ke semasa. Sehingga siasatan diputuskan sama ada akan dibawa ke peringkat yang lebih jauh lagi. Lah. Yeah? Alright? So jangan risau. Saya nak bagi jaminan apa sahaja yang berkaitan dengan aduan yang melibatkan keganasan ataupun buli mahupun apa ni yang kita panggil apa sahaja yang melibatkan fizikal, tindakan fizikal ni, kita siasat. Ya, itu yang mesti kita sampaikan pada masyarakat. Siasatan kena hormat proses itu. Ya, jadi bagi ruang untuk siasatan diperkemaskan dan kita akan umumkan bila ada keputusan-keputusan penting yang terkait rapat dengan siasatan ini. Fadlina yang juga ahli Parlimen Nibong Tebal itu berkata demikian pada Majlis Anugerah Digital Utilization and Technology Awards DUTA 2023 pada Selasa. Sebelum ini tular laporan seorang ibu yang mendakwa anak lelakinya berusia 6 tahun digigit seorang guru sehingga menyebabkan emosi murid itu terganggu.